kapal ayam penyek gila hari ini bang di Paragon. Ayam penyek, kesunyian kan, kesian. Kesian. Ayam penyek corner, APC ayam penyek corner di Paragon Bintulu. Harga boleh tahan, si mahal cukup mampu milik dan sedap. Okey. Nasi ayam APC, ayam penyek corner di Paragon Bintulu. Harga RM7. Berbaloi lah, berbaloi. Ayamnya besar. Sup ada cecah, berbaloi. Alright.